Kerajaan negeri memperuntukkan 2.8 juta ringgit bagi menyelesaikan masalah banjir kilat di negeri ini dalam jangka masa pendek. Ketua Menteri Ali Zahari berkata ia melibatkan 1.4 juta ringgit bagi daerah Melaka Tengah, RM520,000 daerah Alu Gajah dan RM810,000 bagi daerah Jasin. Menurutnya, kerajaan negeri pada masa sama telah mengenal pasti kawasan-kawasan yang kerap berlaku bencana itu dan ianya akan diselesaikan sebelum Disember depan. Hari ini kita telah mengambil beberapa keputusan berhubung dengan masalah banjir kilat di tingkat negeri Melaka. Kalau kita lihat hasil daripada banjir kilat yang berlaku di tingkat negeri, terutamanya di kawasan bandar dan beberapa daerah di Alu Gajah dan juga di Jasin, jadi kita telah merubahkan jawatan kuasa dan hasil daripada jawatan kuasa itu kita telah melihat balik kemampuan kewangan. Jadi untuk jangka masa pendek ini kita telah memperuntukkan 2.8 juta ringgit. Beliau berkata demikian pada senar media selepas memfungsikan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri di Sri Negeri. Menurut Adli, pihaknya turut mengenal pasti kawasan-kawasan yang akan dilakukan kerja-kerja bagi memastikan banjir kilat itu tidak berulang lagi. Antara kerja-kerja, contohnya macam Kampung Ceti, kalau kita tengok antaranya macam di bandar Kampung Ceti, kita akan menaik taraf longkang di Kampung Ceti itu. Di samping kita akan tengok selenggara balik kaedah pam air di kampung itu. Ini di antara perkara-perkara yang kita lihat. Jadi kebanyakannya melibatkan penambahbaikan saliran dan sebahagiannya itu kita tengok balik kepada sistem. Ada yang melibatkan pam air ini kita akan servis ataupun kita tambah baik. Jadi ini kebanyakan kerja-kerja yang kita.